part 2-nya. Jom kita buat part 2. Yang pertama saya unboxing. Saya dulu unboxing. Dia dulu. Ni unboxing Unboxing squishy. Ni squishy. Sekarang kita unboxing batang kali. Kita tunggu macam part 3. Okay? Part 3 kami buat live pula. Part 3 esok kot rasa. Sabar saya buat bola aku. Okey, part 3 ya tunggu.